Desas-desus mengikut jejak Zuraida Kamarudin meninggalkan Bersatu disangkal oleh Menteri Kanan Azmin Ali. Dalam satu kenyataan di Facebook, Azmin mengumumkan dia akan terus kekal bersama Bersatu. Di samping itu, dia turut menegaskan sokongannya ke atas Presiden Parti itu, Muhyiddin Yassin. Azmin menyatakan pendirian tersebut selepas Zuraida Kamarudin yang turut meninggalkan PKR untuk menyertai Bersatu bertindak keluar parti semula dan kini menganggotai PBM. Dalam pada itu, Azmin turut menyifatkan Bersatu sebagai parti yang dinamik, progresif dan inklusif dan mampu membangunkan Malaysia. Beliau juga menyatakan penghargaan ke atas Muhyiddin atas keyakinan ke atasnya dan komitmen beliau bersama Bersatu. Sebelum ini, Azmin turut terpalit kontroversi bakal mengikut jejak Zuraida menyertai Parti Bangsa Malaysia, PBM bersama Ahli Parlimen Batu Pahat, Rashid Hasnun. Bagaimanapun, Muhyiddin menafikan kabar angin tersebut. Tegasnya, dakwaan berkenaan adalah palsu dan dia sering berbincang mengenai halau tujuh parti bersama Azmin.